Hello brother-brother sekalian. Okey, hari ni aku akan buat tutorial mengecat Tepi tak biar ada line menggunakan apa ni? biar. Tepi tak biar ada line. Design geometri lah kat kereta GT masing-masing. Okey, sebelum buat design geometri ni kita kena buat seletip ni untuk bahagian garis-garis dia. Seperti macam ni lah, macam abang ini buat. Adik, bukan maksud adik. Guys, berabas guys. Okey. Tahu okey sampai. Tahu okey sampai. Ni dia tahu okey. JGF paling laju. Oh, ada kan dari Cambridge kan? Kita main. Kita main lagi.